Sedikit perkembangan sukan. Sambutan jualan tiket bagi perlawanan antarabangsa Tier 1 antara Malaysia dan Kepulauan Solomon pada 14 Jun ini di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Terengganu agak memberangsangkan. Difahamkan hampir 5,000 keping tiket sudah terjual setakat ini. Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Nur Azman Rahman percaya perlawanan persahabatan berkenaan bakal meriah dengan penganjuran festival di pekarangan stadium. Antara program yang akan diadakan pada hari perlawanan termasuk aksi persahabatan antara bekas pemain Terengganu dan bekas pemain skuad kebangsaan di padang sintetik, pameran serta pertandingan bola sepak bawah umur. Awal bulan ini, FAM memaklumkan penjualan tiket bagi kedua-dua aksi menentang Kepulauan Solomon dan Papua New Guinea berharga RM30 ditetapkan bagi tempat duduk terbuka, manakala RM5 untuk kanak-kanak berusia 6 hingga 12 tahun. Tiket hanya boleh dibeli menerusi dalam talian. Aksi persahabatan tersebut adalah sebagai medan persediaan Harimau Malaya menjelang Piala Asia 2023 yang akan berlangsung di Qatar Januari depan.